Hai semua. Apa khabar? Dato' Kerry kat mana sekarang? Jom ikut Kerry. Op, sambil-sambil tengok tu, jangan lupa subscribe Kerry Azman Official YouTube. Nak tengok lagi ke? Jom. Sekarang Kerry berada di NSK Jalan Kuchai Lama. Nak buat apa? Nak shopping barang dapur. Orang shopping pagi-pagi buta tengah hari, tapi Kerry akan datang tengah-tengah malam. So, nak tengok aktiviti Kerry dia apa? Jom. Kita masuk NSK. Tempat yang selalu Kerry ambil iaitu sabun untuk basuh kain. Kerry basuh kain sendiri, okey? Tak hantar-hantar dobi tau. Nak tahu brand apa Kerry pakai? Macam-macam brand ada. Tak tahu Kerry pakai brand apa. Ini dia, Breeze lah. Kita ke tempat ubat-ubat gigi pula. Selalunya favorite candy, Kerry suka pakai ubat gigi. Oh, tak ada kat sini. Mana ubat gigi? Kita ni. Yes. Sensodyne. Ini ialah bahagian Jordan. Eh, nak sebut tu susah. Tempat yang paling Kerry favorite sekali iaitu pinggan dan mangkuk ataupun barang-barang dapur. Pada hadap lambak kat rumah kan, suka buat koleksi. Ini dah ada kot. Oh, yang ini tak ada lagi. Kan? Okey, kalau salah satu tempat yang kena datang kat tu, tempat makanan kucing. Untuk makanan-makanan kucing Kerry, anak-anak aku dua orang, kat dua ekor kat rumah tu. So, ini lah makanan favorite diorang. Okey, ini dia sausage. Kena ada untuk kita breakfast. Ini penting. Ini favorite candy ialah susu HL lemak kurang gula-gula. Kita pakai yogurt. Sekarang kita ke set membuah-buahan. Oh, nak pisang. Pisang my favorite candy. Okay. Ini tidak ketinggalan green tea. Ini favorite candy yang selalu Kerry minum. Nampak? Harganya pun meletup. Tok. Meletup harga dia. Okey, nampaknya dah banyak Kerry beli. Jom kita pergi banyak. Namanya perbarisan. Jenuh nak tunggu. Okay, selesailah sudah shopping-shopping Kerry barang-barang dapur. So, jangan lupa tonton, subscribe banyak lagi Kerry tonton cerita-cerita pada Kerry hari ini. Okay, selamat menonton. Assalamualaikum. Bye. Nak tonton video banyak lagi tentang Kerry? Jangan lupa subscribe ya. Banyak lagi.